Apa kemuliaan Allah Ta'ala sebut, wa hamalnahum fil barri wal bahri, kami angkut mereka dengan kenderaan darat dan kenderaan laut. Tu mulia tu. Mana ada binatang naik feri melainkan untuk disembelih pada hari raya korban. Kita boleh naik feri pergi melancung Langkawi sana sini. Mana ada lembu bawa kereta walaupun ada kereta lembu. Lembu driving a car tak ada. Manusia yang bawa kereta, manusia yang menghadapi jam. Haru betul jam. Bulan lepas tak main pasal jam. Tu tadi pun jam teruk. Start daripada Seberang Jaya jam. Buka Waze dia suruh Kona masuk Prai. Kona pergi Prai. Ha, Kona masuk Prai alhamdulillah lepas. Tu pun sampai dekat nak azan juga. La haula wala. Kita baca, saya baca satu artikel kajian oleh seorang profesor Hindu, silap saya UPM, dalam membicarakan kenapa lately ni, sejak kebelakangan ini, teruk sangat jam di Malaysia, especially Lembah Kelang. Saya baca kajian tu, kata profesor Hindu ni, kajian menunjukkan bahawa jumlah kenderaan di Malaysia sudah melebihi jumlah penduduk Malaysia. Padanlah 33 juta jumlah kenderaan, mengalahkan penduduk Malaysia 32 juta lebih. Kata profesor Hindu ni, daripada 33 juta kenderaan ini, kereta mewakili 46%. 46% kereta. Tak boleh bajet dah. Dulu saya mai balik pulau pejam mata sejam, sejam suku sampai. Lah sebelum balik asar saya kena buka Waze. Balik masjid solat asar tengok Waze haru ke biru ke apa ke. Nak pi balik pulau. Dulu saya pergi kuliah di Masjid Telekom Taiping. Kuliah bulanan hari Selasa ni. Masjid Telekom Taiping. Kuliah start 97. Alhamdulillah. PhD dah buat-buat tu. Dulu tak payah tengok Waze. Sejam setengah bajet. Pukul 6 rumah. 7 setengah sampai Telekom Taiping. Lah 2 jam setengah. Bajet tambah 1 jam. Tara nak lepas tol juru tu. Nak lepas juru tu, Allahu Akbar, jenuh merokok kita. Mujur aku tak merokok, jenuh isap rokok. Nak lepas tol juru, oh letih tuan-tuan. 2 jam setengah baru sampai. Ha, saya tahu dah saya kena bajet lain dah sekarang time. Balik pulau, telekom, kena keluar awal sikit. Dia tak boleh macam dulu dah. Sebab itulah jawapan dia, 33 juta kenderaan sudah mengatasi jumlah penduduk. Tak masuk lagi 7 juta kereta jadi besi buruk tersadai tepi jalan. Ada 7 juta perih. Tuan-tuan muslimin muslimat, Allah kata aku muliakan kamu manusia, anak Adam. Pertama tanda aku mulia kamu, aku angkut kamu di darat dan di lautan. Kamu boleh bawa kereta, kamu boleh naik feri, kamu boleh pi melancung macam-macam. Dua, wa razaqnahum minat thayyibat, kami rezekikan kamu dengan makanan yang baik-baik. Allah,